daripada bandar mari sigo tengok penuh orang. Itu tengok umur tak ada separuh. Sebenarnya lah. Dalam 40 tahun. Saya dah duduk sini. Adik kita dah sedih sikit. Ha. Saya tak ada umur lagi. Dia jumpa umur adik kita. Di Jumbang. Saya mari tadi, saya ambil oleh kayu sebab ada cucu, ada yang anak cucu sini, dok, dia malam. Ada cucu, dia malam.